Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Hakim daripada Prodo Nasrum Perbankan. Okey, hari ini nak adakan sesi penyerahan kunci kereta kepada customer saya, iaitu Cikgu Rosida. Itu Prodo Alza Advance Granite Green. So, jom ikut saya. Bagi sesiapa yang nak test drive kereta, itu Ativa daripada Azia, Abeza, Myvi, Ativa, Alza. So, bolehlah test drive di Prodo Nasrum. Contact saya. Okey, tengok ni stok banyak sini. Untuk Prodo Ativa, insyaAllah stok tu sementara ya, kapa. Macam Myvi pun tengok kita punya Myvi. Direct Myvi. Okey, yang silver ni customer saya dan tepi tu yang warna green grey pun yang customer saya punya. So, sini dia orang TT ya, okey. TT session untuk Myvi King of Highway. Mari kita gejale. Biasa daripada kilang kereta ni memang kereta pun memang produk tak bagi minyak. Kalau boleh kita tengok situ memang minyak tu E lah. So kita isi minyak dulu kat Petronas mas. Macam biasa. Deng deng yo. Ong edo panggil di iskota baru. Deng deng ibu negeri Kelantan nombor satu. Semua ada skema moneka. This is kota baru, kota baru, kota baru, kota baru. Banyak peniaga dan juga tempat belanja. Okay, alhamdulillah hari ini saya pun telah berjaya memberi penyerahan kunci pada cikgu kita, cikgu Rosida daripada Bacok eh. Okey, cikgu boleh tak bagi-bagi apa ni atau feedback kepada penonton? Okey. Alhamdulillah lah hari ni selesai ambil kereta hari ni. Jadi macam mana? Okey tak servis macam mana? Servis terbaiklah. Kalau siapa-siapa nak beli kereta mari jumpa Hakim lah di Prodo apa ni? Produk nasional perbaiki ya. Okay ni orang mudah basa. Dia yang detail lah gapo-gapo. Okay lah, jangan. Okay, baik. Terima kasih. Tak nak kecil.